Makcik ada masak sup untuk Am. Ha, biar cepat sembuh. Minggu depan dah nak naik pelamin. Jangan sampai pensan pula atas pelamin nanti kan. Dengar tu, Gam. Makan ni nanti. Mak, sayang betul. Kita sayang menantu macam sayang anak sendiri kan, Cik Jah? Betul, Cik Sum. Macam tu jugalah saya sayang Karisman, ya. Isterinya sayang anak-anak, bang. Anak? Sejak-sejak Kak Rani dapat si Alif tu. Pilih kita kahwin nanti, bang. Is tak nak tunggu lama-lama tau. Is nak anak cepat-cepat. Kalau boleh, setahun seorang. Tapi tak naklah ramai sangat. Dalam 6 orang pun cukup. 3 lelaki, 3 perempuan. Tapi kalau dapat anak kembar pun best juga, bang, kan? Apa dia, bang? Tak. Abang cakap okey. Is dah fikirkan nama anak kita tau, bang. Yang lelaki, Is nak namakan Kabil Akbar, Kabil Imran, Kabil Yasin. Yang perempuan pula, Kabila Hana, Kabila Yasmin, Kabila Sumi. Sedap tak nama tu, bang? Macam nama abang, kan? Dik. Tuhan tu maha berkuasa, maha penyayang, maha pengampun, maha adil. Dia tak akan seksa hamba dia, dik. Mungkin adik ada AIDS. Tapi tak bermaksud adik akan mati sekarang, hari ini ataupun esok. Kalau adik jaga kesihatan adik baik-baik, adik boleh hidup lagi lama daripada orang yang tak ada penyakit AIDS. Maksudnya adik sama je dengan orang yang jaga kesihatan dia daripada penyakit kencing manis atau darah tinggi. Mungkin adik rasa hidup adik malang. Tapi ada orang lagi malang, dik. Abang rasa tak ada yang lebih malang daripada hidup mati melarat seorang diri. Adik beruntung. Kita dua beruntung, dik. Adik ada abang. Abang ada adik. Dan kat rumah tu ramai yang sayang kat kita. Kita bersyukur, dik. Tuhan sayang kita, dik. Betul tak cakap, bang? Kita bersyukur, dik. Jangan nak buat lawai, Gam. Kenduri muka depan. Am betul-betul ni, Mak. Ayah. Tapi kenapa? Apa salahnya ni tiba-tiba nak putus tunang batal kenduri? Am gaduh dengan Ais. Habis tu apa sal? Abang. Kusri. Mak. Afzal. Kusri tak tahu, Mak. Benar, Mak. Kusri tak tahu. Jangan nak tipu, Mak. Kau orang daripada kecil selalu pakat. Abang tak tahu apa-apa, Mak. Ini keputusan Am. Am tak nak kahwin dengan Karisma. Batalkan semua. Bayangkan,
Ujung minggu ni nak kenduri. Tahu-tahu kan, sir? Tak kegila namanya tu? Gila apa benda ni, Rahim? Orang kalau dah ambil dadah, macam tu lah. Otak dia mana boleh pakai? Dah mering, hangus, terbakar, gantung. Ish, takkan macam tu. Dia orang bercinta sejak dari zaman sekolah lagi, tahu tak? Ni mesti ada apa-apa ni? Ada apa ke bendanya? Pasal dadah lah. Pasal apa lagi? Hey, kalau akulah, mati hidup balik pun, aku tak nak memenantukan penagih dadah. Kau nak ke adik kau si Salihah tu kahwin dengan penagih dadah? Ha? Kau nak? Sal! Ha? Mana kau tahu semua ni? Hei, betul! Aku tanya, betul ke? Betul. Ha, betul lah. Aduh, Margaret, Margaret. Sakit kepala aku. Kenapa you gambar macam ni? Kenapa Rani gambar macam ni? Sakitnya. Dah tak ada jodoh, Cik Som. Nak buat macam mana? Tak ada jodoh, tak ada jodoh lah, bang. Tapi kenapa lah cakap lah lah minit macam ni tak cakap awal-awal? Abang tahu tak 3 hari je lagi, bang? 3 hari je lagi? Mana nak sorok muka ni kalau orang datang mama nanti? Aduh, bang, sakit kepala, bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tu? Naik dah. Allahuakbar, ni bala apa pula ni? Kankah Astrol tu dah ada bini? Anak dan masuk 5. Seleha tengah sarap mengandung. Macam mana Mak Ani boleh terima? Mak. Mak. Mak nak buat kenduri Ahad ni. Jalan juga macam yang dirancang. Dia malu. Igam, tengok. Tengok apa Igam dah buat, Igam. Tak pasal-pasal Karisma jadi macam ni. Tak kesankan dia ke? Mak dengar Asrul tu bukannya baik sangat, Igam. Panas baran, kaki pukul. Apa nak jadi? Igam! Igam! Is tak nak, Ma. Tolonglah, Ma. Ayah! Is tak nak kahwin dengan Basra, Ayah. Habis kau nak kahwin dengan siapa? Igam dah tak nak kahwin dengan kau, tahu? Dia tak nak. Tapi, ceritakan Mama. Engkau kerti pasal Melayu ke tidak? Ha? Dia tak ingin kahwin dengan kau? Engkau cinta ke? Engkau hapa ke? Dia tak nakkan kau lagi? Mak, saya peduli, Mak. Saya nak kahwin dengan maaf juga. Eh, siapa yang mabuk sekarang ni, Is? Siapa yang sedar dah? Engkau ke Igam? Engkau yang kena malukan aku. Apa pun yang berlaku, engkau kena kahwin dengan Asrul. Mak, Mak, tolonglah, Mak. Jangan buat Is macam ni, Mak. Tolonglah, Is sembah, Mak. Mak, Mak, tolong Is, Mak. Ha, ha, ha.